Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala ad-din kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ayyuhal mu'minun ittaqullah, usikum wa iyaya bittaqwallahi faqad fazal muttaqun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Allahumma zakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna. Allahumma zakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna. Allahumma zakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna. Tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Pertamanya kita memanjatkan rasa syukur terhadap Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dan inayahnya kita masih lagi diberi kesempatan, masih lagi diberi peluang, kelapangan waktu, kesihatan yang baik, sehingga kita sama-sama dapat melaksanakan tuntutan-tuntutan Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Insyaallah pada malam ini sekadar kita berkongsi sedikit ilmu yang dianugerahkan, sedikit ilmu yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Mudah-mudahan dengan perkongsian yang sedikit ini kita mendapat keredaan, kita mendapat keampunan, mendapat keberkatan, rahmah dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Insyaallah pada malam ini kita secara live bersama dengan surah An-Nur section 20 Shah Alam. Sedikit perkongsian ilmu tentang istiqamah, walaupun istiqamah beribadah walaupun di rumah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Allah Subhanahu wa taala kata, tidaklah aku jadikan manusia dan jin itu melainkan untuk beramal ibadah, melainkan untuk mengabdikan diri kepada aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala ciptakan kita ini untuk beribadah. Di mana pun kita berada, kita boleh beribadah. Bumi Allah Subhanahu wa taala yang luas ini, tempat kita melakukan ibadah, pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi malam ini saya berada di Amal Valley Organization, satu badan NGO yang base-nya di Ampang. InsyaAllah sama-sama kita berkongsi dengan tajuk yang diberikan, iaitu beribadah, istiqamahlah beribadah walaupun di rumah. Allah Subhanahu wa taala dah sebut, sesungguhnya dia kata diciptakan manusia ini untuk melakukan ibadah di mana sahaja, terus menerus. Kalau hari ini orang bising pasal tak dapat berjemaah di masjid dan sebagainya, tak dapat beribadah di masjid, ala kulli halnya di mana-mana pun boleh beribadah, cuma yang disebutkan afdalnya ialah di masjid, afdalnya di rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Tetapi sewaktu pandemik ini, sewaktu wabak ini, Covid ini, maka di mana-mana pun kita sebenarnya boleh melakukan ibadah. Jangan jadi alasan, jangan jadikan alasan tak mau beribadah, tak boleh solat berjemaah, tidak boleh mencari ilmu atas sebab tak dapat pergi ke masjid, atas sebab kita tak dapat melakukan ibadah di masjid, tak dapat cari ilmu di masjid. Di mana-mana pun kita boleh beribadah, di mana-mana pun kita boleh mencari ilmu. Jangan jadikan itu sebagai satu alasan. Jangan jadikan satu sebab kenapa kita tak dapat solat berjamaah. Alasan kita tak dapat pergi masjid, dah lama tak dapat pergi masjid, tak dapat nak solat berjamaah dan sebagainya, tak dapat nak menghadiri majlis ilmu dan sebagainya. Padahalnya kalau kita tengok di mana-mana pun kita boleh melakukan ibadah,
Mana-mana pun kita boleh mencari ilmu. Umpamanya pada malam ini. Pada malam ini kita boleh tengok sekarang ni, zaman sekarang, masa kita mencari ilmu, boleh saja kita mencari ilmu melalui sekarang ni alat-alat yang canggih, teknologi yang canggih hari ini. Boleh saja kita mencari ilmu. Banyak saja kelas-kelas, kuliah-kuliah online dan sebagainya. Dan sebagainya. Semuanya kita jangan bagi alasan. Kita jangan memberikan berbagai-bagai alasan. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, tidak ada sebab mengapa kita tidak boleh melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan jadi alasan kita tak beribadat pasal tak pergi ke masjid dan sebagainya. Jadi malam ini saya diminta oleh Surau An-Nur Seksyen 20 mengadakan kuliah secara online. Walaupun saya terpaksa mulakan awal sedikit kuliah ini, sebab selepas ini saya ada program menguruskan jenazah yang baru lahir yang meninggal kerana COVID sebentar lagi di Hostel Ampang, insya-Allah, untuk dibawa ke perkuburan Islam Rawdatus Sakinah di Taman Selasih, insya-Allah, jam 8.30, di mana ibunya masih di kuarantin dan satu-satunya bayi yang meninggal pada hari ini untuk diuruskan, insya-Allah sebentar lagi lah pada jam 8.30. Pasal itulah saya mulakan juga kuliah ini secara online ini seawal mungkin untuk membolehkan kita sama-sama berkongsi ilmu, insya-Allah. Jadi kita kembali kepada istiqamah beribadah, terus menerus beribadah. Jangan jadikan alasan. Jangan jadikan alasan itu menyebabkan kita tak dapat nak beribadah, tak dapat nak solat berjemaah. Boleh saja kita di rumah untuk kita solat berjemaah bersama anak isteri dan sebagainya. Boleh saja kita baca Quran dan sebagainya di rumah. Boleh saja. Semua boleh kita lakukan. Semua seperti mana biasa. Kalau sebelum ini kita boleh ke masjid, kenapa sekarang kita tak boleh beramal di rumah? Untuk kita melakukan seperti mana biasa, solat berjemaah. Boleh saja di rumah. Baca Quran di rumah, boleh saja. Kalau sebelum ni baca Quran di masjid, hari-hari baca Quran di masjid lepas maghrib dan sebagainya, boleh saja kita baca Quran di rumah. Sebab memandangkan situasi sekarang tidak mengizinkan kita untuk nak beramal ibadat di rumah Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita tak nak beramal ibadat, tetapi waktu ataupun keadaan tidak mengizinkan. Yang ini orang Islam kena faham. Kadang-kadang kita tengok komen-komen negatif yang banyak berlaku hari ini. Kenapa masjid tak dibuka? Kenapa tak boleh solat berjamaah? Habis kalau masjid tak dibuka, tak bolehlah solat berjamaah. Ala kulli halnya, semua kita boleh lakukan seperti mana biasa. Semua kita boleh buat seperti mana biasa. Solat berjamaahnya, baca Qurannya, majlis ilmunya, segala amal ibadat boleh kita lakukan. Sebab itu Allah Ta'ala tidak menentukan. Allah Ta'ala cuma bagi tahu bahawasanya kita ni diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu Allah Ta'ala juga menyebut fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah, di mana pun kamu menghadap wajah kamu, di situ ada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu Allah Ta'ala kata tak ada masalah nak beribadat, nak melakukan ibadat di mana sahaja. Jangan kita menganggap bahawasanya mesti di rumah Allah Ta'ala. Kalau tak di rumah Allah, tak boleh nak beribadat. Kalau tak di rumah Allah, kita tak boleh nak baca Quran. Kalau tak di rumah Allah, kita tak boleh nak berjamaah dan sebagainya. Sebenarnya pahaman-pahaman itu adalah pahaman yang salah. Di mana saja kita menghadap ada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana pun kita melakukan amal ibadat, tidak kira di mana sekalipun, itu boleh kita lakukan amal ibadat. Kecuali lah melaksanakan ibadat-ibadat yang khusus seperti mana haji, itu dah tentunya menunaikan haji di Baitullah, tidak boleh dulu. Tapi kalau ibadat-ibadat yang lain, sembahyang, baca Quran dan sebagainya, tidak menjadi masalah
untuk kita terus istiqamah untuk melakukan amal ibadah. Sebab jangan jadikan sebagai alasan, jangan menjadikan alasan itu untuk kita tidak boleh beribadah. Kalau dibuka masjid pun kadang-kadang kita pun tak pergi masjid juga. Kita pun tidak juga baca Quran di masjid. Kita pun tak juga solat berjamaah di masjid. Jangan menjadikan alasan. Jangan menjadikan alasan. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, melakukan amal ibadat tidak kira waktu, tidak mengenal tempat, dan selama mana muka bumi Allah Subhanahu wa taala, kita duduk di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini, kita boleh melakukan ibadah seperti mana biasa. Cuma yang paling afdal ialah kita melakukan ibadah di rumah Allah Subhanahu wa taala. Itu kalau tidak ada masalah yang menghalang kita. Sekarang ni masalah terhalang kerana sebab wabak dan sebagainya. And walaupun ada yang mengatakan sampai bila dan sebagainya, kenapa pasar dibuka dan sebagainya, masjid kenapa ditutup dan sebagainya. Ya, semuanya ada hujah, semuanya ada alasan-alasan tertentu. Dan bukannya kita tidak ada hujah, tidak ada alasan. Semua yang membuatnya itu, semua ada alasan, semua ada hujah. Janganlah kita kisahkan itu, sebenarnya ialah nak fikirkan bahawasanya kita diciptakan oleh Allah Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna illa liya'budun. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala ialah untuk melakukan ibadah, pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala di mana sahaja kita berada. Di bumi mana pun kita berada, di tempat mana pun kita berada, sewajarnya lah kita terus-menerus melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah semestinya melakukan ibadah itu di masjid, di surau dan sebagainya. Tapi kalau dibolehkan nanti untuk beramal ibadah di masjid dan di surau, ya alhamdulillah kita melakukannya di masjid dan di surau. Tetapi memandangkan sekarang, waktu sekarang tidak sesuai untuk kita melakukan ibadah di masjid, di rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala ini, karena pandemik dan sebagainya, ada hujah-hujah tertentu yang mana kita bukan pakar dalam bidang itu. Kan? Kita bukan pakar dalam bidang perubatan dan sebagainya, bidang virus dan sebagainya. Kita bukanlah orang yang pakar. Maka kita sewajarnya mendengar pendapat-pendapat orang yang pakar dalam bidang itu. Memang dari sudut agamanya, kenapa harus masjid ditutup, surau tempat ditutup dan sebagainya. Kalau kita tengoklah, itu hujah bagi orang-orang yang orang agama yang berada di masjid dan di surau. Tapi bagi orang-orang yang bidang perubatan, bidang-bidang ini, mereka juga ada hujah, mereka juga ada pendapat dan sebagainya. Jadi kita tidak boleh menafikan pendapat mereka. Kita sama sekali tidak boleh menafikan pendapat mereka. Kita mengatakan orang agama berpendapat bahawasanya perlu kita menghidupkan rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya alhamdulillah, betul. Tapi sudah perubatan juga ada hujahnya pun sama betulnya, tuan-tuan. Jadi untuk memungkinkan kita terus-menerus melakukan ibadah kepada Allah, terus-menerus kita melakukan amal ibadat, boleh saja di mana-mana sekalipun untuk kita melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, kita istiqamah terus melakukan ibadah di mana saja kita berada. Jangan kita menganggap bahawasanya beribadah hanya ada satu tempat saja, di masjid dan di surau. Di masjid dan di surau. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, beribadahlah kita terus-menerus, baca Quranlah terus-menerus, berdoalah terus-menerus, semayanglah terus-menerus, untuk kita melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana-mana saja kita boleh bermunajat, di mana-mana saja kita boleh bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak mengira di mana sahaja. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, beribadat tidaklah, jangan kita berpahaman
beribadat mesti di masjid. Kalau di rumah tak boleh. Kalau di rumah tak afdal. Kan? Ada kalanya kadang-kadang beribadah macam sembahyang sunat. Kenapa Nabi SAW sembahyang sunatnya di rumah? Kan? Tidak di masjid, sembahyang sunatnya di rumah. Kenapa? Kan? Jadi kalau kita renungkan kembali, kan ke masjid itu lebih afdal. Tapi kenapa Nabi melakukan ibadat-ibadat sunat itu di rumah? Jadi jangan kita menganggap bahawasanya rumah tidak boleh tempat beribadah. Jangan kita anggap bahawasanya rumah itu tidak boleh dijadikan tempat beribadah. Bersesuaianlah dengan keadaan, bersesuaianlah dengan waktu sekarang ini. Kalau memang dibenarkan nanti, diizinkan nanti untuk kita melakukan ibadah di rumah Allah Subhanahu wa taala, ya insyaallah, mudah-mudahan. Jadi mudah-mudahan kita sentiasa berdoa kepada Allah terus menerus. Jangan jemu, jangan bosan untuk kita melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan bosan kita mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, janganlah kita menganggap bahawasanya atas sebab pandemik, atas sebab kita tidak boleh pergi ke masjid, kita tidak boleh pergi ke surau, sembahyang kita pun jadi lambat, sembahyang pun kita seorang-seorang, baca Quran pun tidak, mencari ilmu pun tidak, semuanya tidak. Dengan alasan sebab kita tak buatnya di masjid, tak melakukannya di masjid, di rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, maka kita tidak dapat melakukan ibadat tersebut. Padahalnya beribadat di mana sahaja kita boleh melakukan ibadah. Sebab kita ni terlalu menyempitkan fikiran kita. Samalah macam hari ini kalau kita tengok. Saya sendiri hari ini tengok kan pahaman-pahaman ni semakin sempit. Semakin kita sempitkan. Zaman pandemik ni lagilah sangat sempit pahaman. Kalau kita tengok hari ini saya yang menguruskan jenazah untuk dikebumikan dan sebagainya bersama tim saya, bersama dengan NGO Amal Valley Organization. Masalah kubur pun jadi masalah orang Islam akhir zaman. Di zaman ini, masalah nak tanam jenazah pun jadi masalah. Oh, kubur kita tak boleh tanam jenazah luar, kubur kita tak boleh ditanam orang luar. Ini untuk orang qaryah sahaja. Ini kubur ni untuk, padahalnya nama kubur tu tanah wakaf, perkuburan Islam yang bernama orang Islam. Boleh saja dikebumikan, yang cukup dokumen dan syarat, boleh saja dikebumikan. Tapi oleh kerana pemikiran yang sempit, tak boleh. Oh, ni kubur qaryah ini kubur. Kalau dulu saya tak tahu sebab saya tak turun padang. Hari ini kita turun padang, saya turun sendiri. Banyak alasan-alasan kenapa kubur mereka tak menerima, tak boleh terima jenazah luar daripada qaryah. Alasannya, oh ni kubur qaryah. Seolah-olah macam dia tahu, dia tu mati tempat tu. Dia mati di ditanam perkuburan itu. Takut-takutnya nanti kalau dia mati pun tak berkubur dan sebagainya. Ini pahaman-pahaman yang sempit yang kita kena buang. Samalah macam ibadat tadi. Ibadat yang kita rasa bahawa mesti di masjid, mesti di surau. Kalau tak di masjid, tak di surau, tak boleh buat. Kadang-kadang sedih tengok orang Islam. Pahaman-pahaman Islam, orang Islam semakin sempit, semakin jumut dan sebagainya. Saya menegur ni pasal kita tengok bermacam-macam sekarang ni. Nak menanamkan jenazah pun, nak menguruskan jenazah di mana dia meninggal, masih menganggap bahasanya kubur ni kubur qaryah dia, tak boleh orang luar, kubur ini tak boleh, banyak syarat dan sebagainya. Oh, macam-macam syarat. Kalau beranggapan seperti itu, orang Saudi pun anggap bahawasanya kubur ni hanya untuk orang Arab, mana mati yang di negara Arab dihantar balik lah. Kita beribadat pun sama. Oh, kalau dah tak boleh pergi masjid, tak payahlah beribadat, sebab kita nak beribadat ke masjid besar pahalanya, berlipat kali ganda pahalanya. Memang berlipat kali ganda kalau tidak ada masalah, bukan masa-masa pandemik, masa-masa ada virus dan sebagainya, ya insya-Allah. Tapi kalau sekarang ini mendatangkan kemudaratan, banyak mendatangkan kemudaratan, banyak mendatangkan musibah, banyak mendatangkan penyakit dan sebagainya, maka menghindarkan kemudaratan penyakit itu lebih aula. Sebab Allah Ta'ala kata, wala tulqu biaidikum ila tahlukah. Jangan campakkan diri kamu dalam kebinasaan. Kadang-kadang kita tengok kenapa ini terjadi.
Yang datang ke masjid pun kebanyakan orang-orang yang telah berumur dan sebagainya. Maka virus yang ada hari ini pun banyaknya yang paling teruknya akan kesannya kepada orang-orang yang dah berumur, yang dah berpenyakit, yang macam-macam penyakit, yang dah berumur. Maka yang datang masjid dan surau pun orang-orang yang berpenyakit, orang yang dah berumur. Jadi wajarlah kita hindarkan daripada datang ke masjid dan ke surau. Ya? Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, jangan kerana alasan-alasan ini kita tidak mau beribadat. Tanggunglah dosa kalau saya tak salat berjamaah. Kenapa tak boleh salat berjamaah? Sedangkan kita ada anak isteri yang boleh kita salat berjamaah. Dan sedangkan kita boleh saja berjamaah di rumah dengan anak isteri kita. Kita boleh saja baca Quran di rumah. Kita boleh saja mencari ilmu. Boleh saja kita duduk. Hari ini kelas online Al-Quran dan sebagainya, berkitab dan sebagainya, ada saja dilakukan secara online. Boleh kita buat. Istiqamah terus kita melakukannya. Jangan kerana tak boleh berkuliah di masjid, kita pun tak adalah nak mencari ilmu. Nak cari ilmu macam mana? Masjid pun tak boleh pergi. Padahal je ilmu itu boleh dicari di ujung jari. Hari ini banyak alat-alat yang diguna pakai dan sebagainya untuk kita mencari ilmu. Macam seumpama malam ini, kita boleh saja mencari ilmu untuk mendapatkan ilmu. Jangan bagi alasan kenapa tak nak cari ilmu. Nak cari ilmu macam mana? Masjid pun tak boleh pergi, surau pun tak boleh pergi. Macam mana nak cari ilmu? Boleh tuan-tuan muslimin dan muslimat untuk kita mencari ilmu. Jangan jadi alasan kita tak cari ilmu pasal tak boleh pergi ke masjid. Kenapa tak cari ilmu? Pasal kita tak boleh pergi ke surau. Oh, tak seronok mengaji, tak berdepan. Mengaji ni mestilah berdepan, baru rasa seronok dan sebagainya. Itu semua adalah alasan-alasan yang kalau kita nak, itulah perpatah pun, nak si budaya, tak nak si budalih. Kalau dah tak nak ni macam-macam lah alasan, macam-macam lah dalih kita untuk tidak mau melakukannya. Macam mana nak salat berjamaah? Ya, siapa nak jadi imam? Ya, kita lah sebagai laki-laki jadi imam pada anak isteri kita. Kenapa tak nak baca Quran? Oh, tak seronok baca Quran di rumah. Paling seronok besar pahala baca Quran di masjid. Itu semua adalah alasan-alasan yang biasa diberikan. Padahalnya alasan itu tidak sama sekali benarnya, tak ada kebenarannya sekalipun. Allah Subhanahu wa taala tak tanya pun kenapa. Yang dia tanya, kenapa kamu tak mengabdikan diri? Takkan kita nak bagi alasan sebab masjid tutup, kita tak boleh beramal di masjid. Tuhan katakan, bumi aku dihamparkan, aku hamparkan bumi ini untuk kamu mengabdikan diri kepada aku. Tak ada istilah kata semestinya di masjid, semestinya di surau. Tapi kalau ada masjid dan surau yang membolehkan kita beribadah padanya, ya alhamdulillah, itulah tempat yang sebaik-baiknya untuk kita melakukan ibadah. Tapi kalau tak ada tempat-tempat yang dibenarkan untuk melakukan ibadah surau dan masjid hari ini, boleh saja kita melakukan ibadah di rumah dan sebagainya. Kita tengok yang sebelum-sebelum ini, sembahyang tarawih boleh saja dilakukan di rumah. Jangan jadi alasan kerana kita tak dapat tarawih di masjid, kita belum langsung tak bertarawih. Kenapa tak tarawih? Macam mana nak tarawih? Tak pergi ke masjid. Di rumah kan boleh. Siapa nak jadi imam? Kita lah yang jadi imam. Mana ada ilmu macam saya kan pandai nak jadi imam, maka kita carilah ilmu, kita belajarlah ilmu. Macam mana nak belajar ilmu? Surau masjid pun tak buka. Kita alasan kita tak belajar pasal masjid surau tak buka. Apa? Dalam menggunakan secara online hari ini, seumpama hari ini Masjid An-Nur membuat secara online, kuliah secara online, boleh saja. Kadang-kadang kita pun tak mahu juga membuka kuliah-kuliah secara online. Banyak sekarang ini kuliah-kuliah online, ustaz-ustaz dan ustazah hari ini boleh saja yang anjuran-anjuran masjid dan surau kuliah secara online. Maka kita nak cari ilmu, jangan jadikan alasan mesti nak datang masjid, mesti nak datang surau. Ya, kalau tak ada masalah, alhamdulillah, boleh saja kita pergi ke masjid dan surau.
Tapi kalau bermasalah seumpama hari ini, seumpama keadaan hari ini, nah, masalah hari ini kita tak bolehlah nak cari ilmu di surau dan di masjid atas dasar pemerintah tidak membenarkan. Kita pun berhujah kenapa tak dibenarkan, pasal pandemik, takut sangat dengan virus dan sebagainya. Ya, Tuhan kata wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Jangan campakkan diri kamu dalam kebinasaan. Ya? Dah tahu hari ini virus. Kalau kita tengok hari ini, saya yang hari-hari menguruskan bersama dengan Amal Valley Organization ini, yang menguruskan jenazah COVID, hari ini kita tengok jenazah-jenazah yang penuh dalam kontainer lah. Kan? Saya sendiri menyaksikan dengan mata kepala, tengok dia ambil jenazah dalam kontainer, diletakkan di atas lantai. Jenazah-jenazah yang ada hari ini, seumpama di hospital ada yang letak atas lantai dan sebagainya, yang belum lagi diuruskan dan sebagainya. Kan? Itu kesan daripada wabak, daripada virus COVID. Takkan kita nak mengatakan, oh ini satu pembohongan. Padahalnya, saya sendiri yang turun tengok apa yang terjadi hari ini. Berpuluh-puluh orang meninggal dunia kerana COVID yang kita uruskan hari ini dengan COVID. Dan pada malam ni juga kami belum lagi dapat rehat. Sebenarnya ini pun maghrib, pasal saya pun ada kuliah secara online ni lah yang saya dapat rehat sedikit. Ini pun pukul 8.30 diminta datang ke hospital Ampang untuk menguruskan bayi yang baru lahir, yang meninggal tadi, yang warisnya di kuarantin, bapaknya di kuarantin, semuanya di kuarantin. Jadi kami terpaksa menguruskan jenazah bayi ini, bayi syurga ini, sebab COVID dan sebagainya. Jadi jangan jadikan alasan, tuan-tuan. Jangan jadikan alasan kita tak mencari ilmu. Jangan jadikan alasan kita tak boleh baca Quran. Jangan jadikan alasan kita tidak boleh solat berjemaah dan sebagainya. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, saya sebenarnya ingin menyambung lagi kuliah ini sebenarnya, tetapi oleh kerana masih dia yang diharapkan pihak hospital telah pun beritahu saya tadi, minta tolong sangat-sangat sebab ahli waris tak ada untuk menguruskan jenazah bayi ini. Dan insyaAllah sebentar lagi kami nak bergerak ke hospital Ampang untuk menguruskan jenazah COVID. Padahalnya saya memang ada kuliah. Kalau saya tak menguruskan, kawan-kawan masih menunggu saya untuk menguruskan bayi tersebut. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat, sekali lagi saya menyeru dalam majlis ilmu, kita buat ada majlis ilmu secara online, ada kuliah secara online. Amal ibadah kita boleh lakukan di mana saja kita mau melakukan ibadah. Sebab wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Di mana saja kamu berada, Allah Taala akan ada bersama kamu. Lakukan ibadah di mana saja. Janganlah kerana kita tidak ada, masjid ditutup, surau tak diboleh untuk melakukan kuliah dan sebagainya, maka kita tidak mencari ilmu, kita tak melakukan ibadah. Tak melakukan ibadah, alasan-alasan kita ialah kerana tak dapat pergi ke masjid dan surau dan sebagainya. Jadi pada malam ini saya bersama sekali lagi Amal Valley Organization, satu badan NGO yang menguruskan jenazah. Yang di belakang saya ini masih banyak kain-kain kafan dan sebagainya, alat-alat PPE dan sebagainya, baju PPE dan sebagainya untuk pengurusan jenazah. Hari ini tadi pun siang tadi pun dah 10 kes kematian COVID. Ini yang bayi. Besok masih ada lagi yang bagi tahu tadi, minta tolong uruskan jenazah COVID. Itulah sebab kuliah maghrib, kuliah saya belum bermula lagi, belum lagi masjid-masjid dan surau dan pejabat-pejabat yang mengadakan kuliah, maka saya hari-hari bersama dengan NGO Amal Valley Organization menguruskan jenazah COVID maupun jenazah biasa di hospital-hospital bersama dengan teman-teman. InsyaAllah marilah kita sama-sama ingat bahawasanya semua ini adalah
kita boleh melakukan di mana saja, kita boleh melakukan ibadah, tidak kira di mana kita berada. Jadi tuan-tuan, hari pun dah 8.20, telefon pun dah berbunyi. Untuk itu saya mengundur diri dan mohon maaf kerana kuliah ini setengah jam sahaja saya dapat sampaikan atas sebab-sebab kesulitan, sebab-sebab tertentu. InsyaAllah di lain waktu, bila-bila insyaAllah boleh kita buat online. Cuma pihak surau bagi tahu saja kepada saya untuk kita buat kuliah secara online, tak kira waktu dan sebagainya, boleh insya-Allah. Sebab saya atas sebab-sebab kesulitan ini untuk menguruskan jenazah COVID bayi ini di Hospital Ampang, saya mohon maaf sekian terkasar bahasa yang menyinggung perasaan tuan-tuan. InsyaAllah kita bertemu lagi di lain waktu. Saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.